Adik, tak nak makan ke? Tidak. Apa yang kejap? Ha? Baca bismillah tak? Bacalah bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Apalah adik ni? Abang sedap tak bang? Abang tak pandai lagi makan sendiri. Pandai-pandai tapi malas. Oh, pandai lah bang. Hebat lah bang. Kuat lah bang. Panas. Abang, very good lah bang. Adik? Oh, mana dia buat straw dia kat gitu tak? Mana dia buat diri je ni?